Saya berdosa kalau saya tidak menegur salah satu daripada ahli keluarga saya untuk bersolat. Sebelum itu saya pernah tegur mereka satu kali. Ini adalah soalan berkenaan dengan salah seorang daripada ahli keluarga tidak melakukan solat. Jadi beliau ini sudah menegur ahli keluarga ini untuk melakukan solat, tapi mereka tidak melakukan solat. Jadi soalan ini menanyakan apakah yang perlu dia lakukan. Dalam situasi seperti ini, kita ada perkara yang penting yang kita harus faham, jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Ia balik kepada hadis Nabi kita sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan oleh Imam Muslim, bahwasanya Nabi kita sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi." Barang siapa yang melihat satu kemungkaran berlaku, maka hendaklah dia mengubahnya, mencegahnya dan mengubahnya, dan menggunakan dengan tangannya. Tangan yang dimasukkan di sini adalah kuasa. Kalau sekiranya dia ada kuasa untuk merubah kemungkaran ini, maka diwajibkan baginya untuk menggunakan kuasa untuk mengubahnya. Dan Nabi mengatakan, fa in lam yastati', kalau sekiranya dia tidak ada kuasa untuk mengubah kemungkaran, fa bilisanihi, maka dengan lidahnya, maksudnya dengan nasihat, dengan menegur ini dengan lidah. Fa in lam yastati', kalau dengan lidah pun dia tidak mampu, fa biqalbihi, maka dengan hatinya, maksudnya sekurang-kurangnya hatinya mencegah yakni kemungkaran itu, dia tidak membenarkan kemungkaran. Kadang-kadang ini menjadi masalah ini bagi kita. Kita lihat kemungkaran, kita tak mampu untuk mencegahnya, kita tidak mampu untuk mengatakan apa-apa, tapi dalam hati kita pula kita menerimanya. Jadi ini masalah ini. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam mengatakan fa biqalbihi wa dzalika adhaful iman, dan ini adalah iman yang paling lemah sekali. Sekurang-kurangnya seorang ini benci kepada maksiat, menunjukkan kepadanya kalau dalam hatinya dia benci kepada maksiat, maksudnya dia ada iman kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi ini adalah asas bagi kita membicarakan tentang mengajak kepada kebaikan dan mencegah kepada kemungkaran. Dan ia merupakan satu perkara yang penting dalam umat Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, yakni Allah muliakan umat Nabi kita sallallahu alaihi wasallam dengan amar ma'ruf nahi munkar. Seperti mana Allah Subhanahu wa taala mengatakan, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, kamu adalah sebaik-baik umat yang dikeluarkan kepada manusia. Kenapa? Allah mengatakan, ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, kamu mengajak manusia kepada kebaikan dan kamu mencegah mereka daripada kemungkaran. Wa tu'minuna billah, dan kamu beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi ini adalah perkara yang pertama. Perkara yang kedua, jemaah yang dirahmati Allah, apabila kita nak mencegah kemungkaran, mesti ada hikmah. Ini penting sekali. Kalau sekiranya kita mencegah kemungkaran dan kita tahu akibat daripada pencegahan kita kepada kemungkaran boleh mendatangkan kekufuran kepada orang tersebut, maka lebih baik ini kita jangan mencegah dahulu dengan menggunakan kekerasan. Jadi kita kena lihat ini situasinya. Kita kena lihat situasinya. Sebagai misal, kalau kita lihat kawan kita misalan dia minum arak misalan, dan kita datang kepadanya dan kita nak mencegah, kita nak marah dia, ataupun kita mengambil arak tersebut dan kita buang dan sebagainya. Kita tahu kalau kita sekiranya melakukan perkara seperti ini, ia boleh menyebabkan satu kemungkaran yang lebih dahsyat daripada kemungkaran yang dia lakukan. Mungkin orang ini dia akan terus menafikan pengharaman arak. Dia akan menyoal, dia akan mengatakan, siapa yang haramkan arak? Siapa yang mengatakan arak haram? Yani ini boleh mengeluarkan dia daripada Islam. Ini lebih dahsyat daripada dia meminum arak. Jadi ini adalah situasinya. Jadi apabila kita lihat kepada situasi ini, kalau kita ada kuasa ke atasnya, wajib kita mencegahnya, yakni dengan hikmah. Sebagai misal lagi sekali, seorang bapa ini dia ada kuasa atas anaknya. Kalau sekiranya orang yang menanyakan soalan ini, dia menanyakan berkenaan dengan bapa dan anak. Seorang bapa melihat anaknya tidak melakukan solat, maka di sini diwajibkan bagi bapa tersebut untuk mencegah anak tersebut, untuk memberikan amaran dengan anak tersebut dengan menggunakan kuasanya sebagai bapa. Jadi seorang bapa boleh memaksa anaknya untuk melakukan salat. Seperti mana Nabi kita sallallahu alaihi wasallam mengatakan dalam sebuah hadis, apabila seorang anak umurnya 7 tahun, maka diwajibkan bagi ibu bapanya untuk memerintahkannya untuk melakukan salat 7 tahun.
apabila anaknya sampai kepada 10 tahun, maka diwajibkan bagi ibu bapanya untuk memukul anak tersebut untuk melakukan salat, yakni memukul dengan tidak mencederakan. Maka ini memaksa. Akan tetapi yakni ia dibolehkan, dan disebabkan ibu bapa ini berkuasa atas anak, maka diwajibkan mereka menggunakan kuasa yang diberikan oleh Allah untuk menegah yakni kemungkaran yang berlaku dalam rumah tersebut. Ini adalah berkenaan dengan seorang bapa terhadap seorang anak. Kalau sekiranya terbalik, misalnya anak solat, bapa tak solat, jadi anak ini dia nak menegur bapanya, maka di sini hukumnya kita tidak boleh samakan. Kita tidak boleh mengatakan kepada anaknya menggunakan kuasanya sebagai anak. Ini apa kuasa sebagai anak? Yang ini anak ini tidak ada kuasa atas bapanya. Bapa ada kuasa atas anaknya. Maka pendekatan dalam mencegah kemungkaran ini berbeza. Berbeza di antara anak kepada bapa kepada anak dan anak kepada bapa. Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Quran mengatakan wasahibhuma fid dunya ma'rufa. Ini berkenaan dengan anak-anak terhadap ibu bapa mereka. Yakni hendaklah anak-anak, apa Allah Subhanahu wa taala mengatakan, hendaklah anak-anak menggauli dan bersama ibu bapa mereka dalam keadaan baik. Yakni apabila kita berkata-kata dengan ibu bapa, diwajibkan seorang anak untuk berkata-kata perkataan yang baik. Tidak dibolehkan bagi anak-anak untuk menengking yakni ibu bapa sebagai misal. Seperti mana Allah Subhanahu wa taala mengatakan wala tanharhuma wala taqul lahuma uff. Janganlah kamu mengatakan satu perkataan yang boleh menyakitkan ibu bapa kamu walaupun perkataan uff. Ini adalah perkataan yang paling rendah sekali. Maksudnya di sini tidak dibolehkan bagi anak-anak untuk menengking ibu bapa mereka. Tidak dibolehkan bagi anak-anak untuk mencaci ibu bapa mereka. Ini semua adalah daripada kabair. Kita bukan mengatakan ini dosa yang kecil, bahkan kita mengatakan ini dosa yang besar. Kalau sekiranya anak-anak melihat ibu bapa melakukan kemungkaran, maka anak-anak ini nak kena lihat kepada situasi. Kalau sekiranya anak-anak ini dia memberikan nasihat yang ini kepada ibu bapanya dengan keadaan yang baik, maka itu adalah yang paling afdal sekali. Jadi kita kena lihat kepada situasinya. Kadang-kadang yang ini kita membicarakannya dengan perkataan yang baik, kita cakap dengan baik. Kadang-kadang kita tidak mampu untuk kita membicarakan apa-apa, kita hanya diam sahaja sebab kita melihat kepada situasinya. Kita tahu kalau kita membicarakan sedikit, maka ia akan menyebabkan kemungkaran yang lebih besar. Jadi berkenaan dengan mengajak kepada kebaikan dan mencegah kemungkaran, kita mengatakan hukumnya fardu kifayah. Maksudnya diwajibkan dalam masyarakat mesti ada golongan-golongan yang menegakkan yakni amar ma'ruf nahi munkar. Akan tetapi harus kita faham berdakwah jalan Allah Subhanahu wa taala mesti ada hikmah. Mesti ada hikmah. Seperti mana Allah Subhanahu wa taala mengatakan wad'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasanah. Hendaklah kamu berdakwah jalan Allah Subhanahu wa taala bil hikmah, dengan bijaksana, melihat kepada situasinya. Seperti kita di Singapura ini, kita keluar daripada Masjid Khalid, kita lihat macam-macam kemungkaran berlaku di luar sana. Bagaimana kita nak mencegahnya? Pertama sekali, kita tidak ada kuasa untuk kita mencegahnya. Kalau kita lihat kawan kita sedang melakukannya, kalau kita tahu pada masa ketika itu kalau kita menegurnya, ia akan menyebabkan kemungkaran, jangan kita menegurnya. Kita benci dalam hati kita. Akan tetapi apabila pada situasi yang lain, bila dia seorang diri, misalnya di rumahnya, kita ziarahnya, kita mengingatkannya atas apa yang kita lihat dia telah melakukan, dan kita memberikan nasihat yang baik. Dalam keadaan seperti ini, pada hakikatnya kita sedang mencegah kemungkaran. Jadi ini adalah daripada perkara yang sangat penting sekali, bagaimana kita nak mencegah kemungkaran dengan hikmah wal mau'izatil hasanah, dan dengan nasihat-nasihat yang baik. Kelas-kelas agama ini, jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, dalam masa yang sama ia mencegah kemungkaran. Kita kalau berada dalam kelas-kelas agama, kita sentiasa diingatkan untuk melaksanakan perintah Allah. Kita diingatkan untuk kita menjauhkan larangan Allah Subhanahu wa taala. Ini adalah amar ma'ruf nahi munkar. Jadi setiap daripada kita ada tanggungjawab. Yani kita keluar daripada masjid, maka kita lihat situasi kita, kita lihat keadaan kita, dan kita memikirkan bagaimana kita nak mengubah ini kemungkaran. Bagaimana kita nak mengubah satu perkara kepada perkara yang baik. Seperti mana Nabi kita SAW mengatakan fal yughayyirhu biyadihi, maka hendaklah yakni dia mengubahnya. Fa in lam yastati' fa bi lisanihi, kalau dia tidak mampu maka dengan lidahnya. Fa in lam yastati' fa bi qalbihi wa dzalika adhaful iman, maka kalau sekiranya dia tidak mampu maka dengan hatinya. Jadi jawapan bagi soalan ini saya mengatakan, kalau sekiranya ia berlaku di rumah kita pun sama juga, kita kena lihat kepada situasinya. Kita lihat sama ada kita ada kuasa atas ahli keluarga kita ataupun tidak, dan sebagainya, dan kita selesaikan masalah kita di rumah kita dengan hikmah dan dengan akhlak yang baik dan dengan perkataan yang baik. InsyaAllah biasanya manusia ini dengan nasihat-nasihat yang baik, mereka mudah berubah. Kalau sekiranya kita berkeras dan sebagainya,
Kalau tak kena kepada tempatnya, dia tidak akan mengubahkan situasi, bahkan yang ini dia akan memberikan yang ini satu perkara yang lebih dahsyat. Maka ini semua perkara yang kita nak kena mempertimbangkan. Moga Allah Subhanahu wa taala memudahkan kita insya-Allah.